Saya ada satu berita buruk tapi berita baik untuk anda mungkin sebab tadi dia sebut saya hanya ada 5 minit. <laughs> Belum start dah 5 minit. Ah ha, ini tunjukkan kita profesional Setiap orang ni diberikan masa yang terhad supaya kita boleh sampaikan yang sebaiknya kepada anda. Jadi kirimkan salam dari Pahang ah saya Chencong ADUN Semamu daripada cabang Indera Mahkota. Apa khabar semua? Wah makin semangat ni uh, Mestilah semangat sebab ramai bawa canopy Saya bawa hujan Saya yang lebih semangat Untuk makluman saudara-saudari semua Tempat saya, kawasan saya sebenarnya dekat dengan Najib uh, Setengah jam sampai ke Pekan Tapi sekarang makin jauh uh, Sebab kena pergi ke Kajang uh, Bukan lagi dekat lah Bukan di Pahang lah, dihantar ke Kajang Ini menunjukkan bahawa kita semua sedar sebelum ni ada pilihan raya Keca, Kajang dan uh, kes uh, Anwar Ibrahim dipercepatkan dan kemudian fitnah dihantar ke penjara. Uh, kita mengalulukan kehadiran uh, Menteri Besar Negeri Sembilan, Yaman Bermat, Dato' Sri Aminuddin. Ke saya panggil Amin boleh tak? Ya? Tok Min. Boleh ya? Satu tepukan gemuruh. Dia pelik menteri besar tak nak duduk bawah kanopi, nak duduk bawah hujan. ini ya semangat negeri sembilan. Jadi kita nampak langkah kajang saya ulang Datuk Seri Anwar Ibrahim dihantar ke penjara atas kes fitnah beliau. Sekarang Tuhan bagi sejarah itu terbalikkan kepada Najib. Najib sekarang dihantar bukan ke Sungai Buloh tapi dihantar ke Kajang tempat yang sama. Apa ajaran dia? Pengajaran dia, ya kita kalau nak buat, buat yang terbaik. Jangan buat yang jahat, jangan buat yang curi duit rakyat, jangan rompak, jangan fitnah. Kalau tidak, apa yang kita kenakan orang, orang akan kenakan balik kepada kita. Betul atau tidak? Ah, ha, Ini satu pengajaran. Minggu depan, kita dapat berita bahawa mahkamah telah jatuhkan keputusan dan kita semua rasa Walaupun telah bertahun-tahun menunggu Tapi akhirnya Kes-kes yang mana Biarpun bekas Perdana Menteri Tetapi apabila wangnya dicuri Wang rakyat dirompak Tak kira dia siapa tidak Dia tidak akan terlepas Tetap akan dihumpan ke dalam penjara Ini yang kita nak Tuan-tuan dan puan-puan Kita mahu rakyat menjadi tuan dalam negara ini Rakyat menjadi tuan dalam negara ini supaya tak kira lah akan datang. Siapa jadi Perdana Menteri pun ataupun jadi Menteri-Menteri pun dia akan menjadi lebih berhati-hati. Berhati-hati menjaga dana rakyat, menjaga harta rakyat, buat kerja dengan baik sebab kalau tidak dia akan juga dihadap ke muka pengadilan, dihadap ke mahkamah. Ini yang kita nak tuan-tuan dan puan-puan, satu perubahan yang mana kita rasa Dulu kita kata mahkamah ini adil, mungkin kita hanya boleh mimpi. Tapi sekarang kurang-kurangnya kita boleh harapkan bahawa tak kira kita siapa. Tapi bila ada sistem kehakiman yang dilihat adil, kita juga boleh menuntut keadilan dengan sistem kehakiman kita. Tuan-tuan, puan-puan, tadi ramai penceramah telah pun sampaikan mesej-mesej yang tertentu. Saya cuma ingin kongsikan bahawa saya graduan bidang kejuruteraan, kejuruteraan elektronik. 20 tahun lepas, lepas saya uh, graduate, tamat pengajian, gaji pada masa itu adalah RM2,500. Okey, cukup. Dalam masa 3-4 tahun, sudah boleh beli rumah. Tapi hari ini, kita nampak gaji jurutera berapa? Sama juga 2000 lebih Padahal saya nampak projek-projek saya nampak ECRL ada jurutera, civil, gaji berapa? RM1,800. 20 tahun. Makanan di Seremban, kita tahu juga naik. Di Kuantan pun naik. Seluruh negara dia naik. Kos makanan menjadi naik. Dulu harga sepinggan, nasi mungkin RM4, RM3. Zaman saya RM3, penuh kenyang. Sekarang enam ringgit, lapan ringgit tak kenyang lagi. Ini yang dihadapi isu ni oleh anak-anak muda kita bahawa mereka sudah kependapatan mereka sudah mengecut, tidak cukup untuk menampung kehidupan mereka dan akibatnya makin ramai anak muda kita terpaksa mencari rezeki di sebelah sana ke Singapura, ya ke negara, negara lain Mengapa mereka sudi jalankan kerja-kerja yang dilihat bahaya ataupun susah tapi di Singapura kerana gajinya tinggi. Tapi di sini sama saja. Ada satu kes jurutera, uh, jururawat. Gaji di Singapura lepas tamat pengajian dapat 3000 sing dollar. Jadi kali tiga okeylah walaupun sewa mahal, makanan sana pun uh, agak tinggi. Tapi kalau gaji di Malaysia, kalau dia tinggal di Malaysia, gajinya hanya RM1,500. Berapa kali ganda, saudara-saudari. Jadi kita nampak jurang ini menjadi terlalu besar sehingga membebankan anak-anak muda kita. Dulu muda nak beli rumah, nak milik kereta. Tapi sekarang dengan adanya sekarang nak simpan duit untuk mak ayah pun susah. Ini isu besar yang dihadapi oleh generasi muda kita. Dan kalau mengapa terjadi? Rasuah Salah guna kuasa Pendakbiran yang tidak cekap Tidak jujur Tidak beramanah Tak seperti Negeri Sembilan Kita nampak hasil Negeri Sembilan bertambah Tadi Datuk Romli dah kongsi betul Satu tepukan Kepada pendakbiran Yang kita buktikan We can be different We can be different pada masa yang sama juga nak kongsikan bahawa ekonomi kita sudah tidak ada hala tuju dah. Perdana Menteri sekarang nama apa lah? Ah okey, Ismail Sabri dari Pahang juga. Datuk Sri Ismail Sabri sejak bila kali terakhir dia sebut tentang isu ekonomi? Tak ada, tuan-tuan puan-puan. Hala tuju kita tak ada. Ke mana kita nak pergi? Industri mana Uh, kita nak kata model ekonomi mana Tak ada, tak disebut Yang sebut hanya Bila harga barang naik Dia tubuh satu jawatan kuasa Untuk jihad lawan inflasi Bila harga ayam naik Dia tubuh jawatan kuasa ayam Bila harga lembu Daging naik, tubuh jawatan kuasa Daging lembu Dan bila telur naik, macam mana Tubuh pula satu jawatan kuasa Saya pun boleh jadi Perdana Menteri Tak perlulah dia kan So ini masalahnya yang mana kita perlu hadapi dan kita perlu mencari satu punca ataupun satu kita kata melonjakkan ekonomi kita. Lima dasar utama, dasar teras ayo Malaysia. Salah satu adalah tenaga boleh baharui. Malam ni kita tahu hujan sebab iklim kita sudah jadi tidak menentu. Kadang kita rasa tak hujan, dia hujan. Kita rasa hujan, pula tak hujan. Kadang kita rasa hujan tu sekejap Kemudian banjir Di Pahang banyaklah selalu banjir eh? Tapi banjir kita lain Kita bukan banjir dengan air je Kita banjir dengan balak tuan-tuan dan puan-puan Balak, hanyutan balak tu sampai ke depan rumah Baiknya kerajaan Pahang Sebab dia hadiahkan balak kepada setiap isi rumah Dia hadiahkan balak Dia bukan hadiah brim, bukan hadiah lain Dia hadiah balak So kes ni serius kerana Isu ni tentang kehidupan manusia dan masa depan anak-anak kita, cucu cicit kita. Maka kita perlu dalam masa terdekat ni menerokai satu sumber tenaga yang baru dan disebut-sebut dalam ayo Malaysia. Kita perlu solar, kita perlu tenaga angin, perlu tenaga yang baru. Dan untuk ini kita perlukan ahli politik yang jujur, beramanah, berwisi untuk membawa negara ini ke satu tahap yang lebih baik. Boleh atau tidak? Okey.